نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على الحبيب المحبوب، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya kasihi kursi majelis dan semua penganjur berusaha untuk menjayakan program pada malam hari ini di tempat yang penuh dengan barakah di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada para habaib, orang tua kita, tuan guru, pelajar-pelajar, adik-adik muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari yang paling berbahagia bagi seseorang adalah hari di mana seseorang itu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari seseorang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendekatkan diri kepadanya. Hari itu adalah hari yang paling berjuang dan paling beruntung. Kita berada pada hari saat yang amat bertuah dan amat mulia, oleh kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu rumahnya kepada kita untuk dipelawai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan rumahnya adalah Zat yang Maha Karim, Zat yang digelari dengan yang Maha Karim, yang Maha Pemurah, yang tiada henti pemberiannya, tiada sepadan kekayaannya, yang kalau memberi tak peduli sebanyak mana pemberian yang ingin diberi oleh yang Maha Pemurah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat Al-Quran Al-Karim yang dibaca tadi dalam salat, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai seorang insan, ma gharraka, apa yang memperdaya kamu, apa yang melalaikan kamu, apa yang menjadikan kamu itu lupa bi rabbikal karim, dengan Tuhanmu yang Maha Pemurah. Tak dikatakan bi rabbikal muntaqim. Kenapa kamu lupa kepada Tuhanmu yang Maha berkuasa untuk mengadab? Tidak dikatakan ma gharraka bi rabbikal jabbar. Kenapa kamu lupa kepada Tuhanmu yang Maha Perkasa, Al-Qahhar dan sebagainya, bi rabbikal karim? Kenapa kamu lalai lupa dengan Tuhanmu yang Maha Pemurah? Seorang Badui ketika memahami akan arti nama Allah dalam Asma'illahil Husna, yaitu nama Al-Karim yang Maha Pemurah, datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, ya Rasulullah, adakah nanti manusia di hari kiamat itu dihisab oleh yang Maha Karim? Kata baginda Rasulullah, ya. Kata Badui itu, ya Rasulullah, adakah akan dihisab oleh yang Maha Karim ini secara private, dia sendiri, tak melalui perantara sesiapa? Baginda Rasulullah mengatakan, ya, disebutkan di dalam hadis dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang Yaumul Arad. Yaumul Arad adalah hari di mana setiap orang akan berhadapan dengan Allah sahaja. Dia fulan lil ardi ala Allah. Tidaklah si fulan bin fulan berdiri untuk berhadapan dengan Allah, yakni dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang dihisab langsung adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Badui itu ketika bertanya kepada Rasulullah, adakah Allah sendiri yang Maha Karim sendiri akan menghisab kepada saya? Kata baginda Rasulullah SAW, ya. Maka dia pun keluar daripada majelis Rasulullah sambil senyum dan ketawa. Ditanya oleh baginda Rasulullah, kenapa kamu ketawa? Dia kata, kalau aku akan dihisab oleh Yang Maha Karim, tentunya Yang Maha Karim itu akan memiliki kemurahannya, sifat karamnya, sifat suka memberinya, maka aku juga akan menghisab kepada dia dengan sifat pemurahnya. In hasadani, kalau dia Allah menghisab aku akan kesilapan aku akan hisab dia dengan sifat pemurahnya. Kalau dia menghisab aku akan dosa-dosa aku akan hisab dia dengan sifat pengampunnya. Maka kata Badui itu memahami satu nama daripada Asma'illah al-Husna, yaitu Al-Karim, yang Maha Pemberi atau yang Maha Pemurah. Maka dimanfaatkan sifat pemurahnya Allah untuk dipenuhi di dalam jiwanya itu harapan untuk mendapatkan pemberian dan juga pemurahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berada di rumah yang Maha Karim, yang Maha Pemberi, yang Maha Mulia, yang malu kepada hambanya kalau mengadapkan tangan kemudian kembali dengan tangan kosong. Innallaha hayyun karim. Allah itu malu lagi mulia. Tidak berbeda abdu yadanya. Bila mana seorang hamba itu menadahkan yadaihi, kedua tangannya, dan dia rudahuma sifra, untuk dikembalikan hamba tangan kosong. Malu Allah. Sebab apa? Sebab dia Maha Pemberi, dia Maha Pemurah. Macam mana orang meminta tak diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka dengan demikian kita ingin mengambil peluang berada di rumah yang Maha Karim, iktikaf di dalam masjid ini untuk meluahkan semua hajat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya mendapat kabul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin ya Karim ya Karim ya Karim. Ini kita bersama-sama mengambil peluang pada majlis pada malam hari ini yang berlangsung lama daripada sebelum maghrib lagi, sudah berlangsung program demi program. Hari ini atau malam ini adalah merupakan kita khidam munismun. InsyaAllah penutupnya adalah yang terbaik kepada kita. Majlis ini adalah kita bertujuan untuk merafakkan atau meninggikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman adalah satu amanah dari Allah kepada kita. Iman adalah titipan dari Allah kepada orang-orang yang beriman, yang setiap orang akan kembali kepada Allah untuk membawa amanah ini berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah yang akan dibawa untuk berjumpa? Titipan yang Allah titipkan kepada kita, yaitu iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman terbagi menjadi beberapa bahagian. Iman para malaikat, iman para anbiya, dan iman selain dari malaikat dan juga anbiya. Jadi kita semua dengan berbagai level tingkat ketinggian keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman tertinggi adalah iman kalangan para anbiya. Disebabkan oleh kerana iman mereka sentiasa bertambah, tak pernah berkurang. Yang kedua adalah iman para malaikat. Imannya tak bertambah dan tak berkurang. Yang ketiga, iman selain daripada para rasul, selain daripada para malaikat, yang bertambah dan juga berkurang. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah, boleh berkurang. Musliman dah terlepas 5 minit. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah, boleh berkurang. Ini adalah selain daripada para anbiya, selain daripada para malaikat, yaitu iman manusia sejagat. Oleh kerana iman manusia sejagat ini boleh bertambah, boleh berkurang, maka
baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan beberapa ilmu untuk menambahkan iman. Tentunya secara global iman akan bertambah dengan berbagai jenis ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana iman itu akan berkurang dengan segala jenis kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala ini secara amnya. Ada beberapa perkara yang dapat menguburkan iman secara langsung. Di antaranya adalah apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah, jadidu imanakum, perbaharui iman kamu. Bagaimana kami memperbaharui iman, wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, akhiru min qawli la ilaha illallah. Perbanyaklah kamu untuk mengucap la ilaha illallah. La ilaha illallah, kata baginda Rasulullah, idza wudi'at fil jiffah, diletakkan di satu timbangan dan langit dan bumi di sebuah timbangan yang lain, la rajahat la ilaha illallah, maka akan lebih kuat nilai la ilaha illallah. Seseorang yang dalam peperangan dibunuh oleh salah seorang sahabat, setelah orang itu mengucap la ilaha illallah, ditanya oleh baginda Rasulullah, adakah kamu bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah? Dia kata, ya Rasulullah, dia takut kepada pedang aku ini, jadi dia mengucap untuk menjadikan ucapannya sebuah hilang untuk selamat daripada pedang aku. Kan tidak dibunuh dan jatuh, dia kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka dibunuh. Nabi tanya, adakah kamu bunuh setelah dia mengucap? Ya Rasulullah, dia takut dengan pedang saya. Nabi tanya kalian ketiga, adakah kamu bunuh setelah dia mengucap? Ya Rasulullah, dia takut dengan pedang saya. Alla syaqaqta ala qalbi, adakah kamu dah belah dadanya, tengok di dalam hati dia mengucap la ilaha illallah itu karena takut dengan pedang kamu? Adakah kamu tahu isi hatinya ketika mengucap la ilaha illallah karena takut dengan pedang kamu? Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Kau pergi, Allah akan ampunkan kau. Orang itu setelah beberapa lama meninggal dunia, dikebumikan, hari keesokan harinya dimuntahkan oleh bumi, dikubur balik hari yang kedua, dimuntahkan kali yang kedua, dikubur kali yang ketiga, dimuntahkan oleh bumi pada kali yang ketiga, sehingga didatangi oleh Rasulullah. Nabi bersabda, innal arda, sesungguhnya bumi ini yang menjadi perut kepada semua amal, boleh menerima orang yang lebih teruk daripada orang ini. Tapi nak tunjuk bagaimana kedudukan seseorang yang ada di dalamnya la ilaha illallah, sehingga 3 kali diungkapkan oleh bumi untuk menjadi pengajaran kepada setiap umat di sepanjang zaman tentang nilai la ilaha illallah yang ada di dalam hati orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kita diperdengarkan di dalam hadis Nabi bahwasanya orang yang terakhir di dalam neraka yang akan diambil oleh Nabi untuk diselamatkan last sekali adalah orang yang sekali di dalam hidup mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sepanjang hayat dia berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi la ilaha illallah menjadi sebab penyelamat man kana fi qalbihi mithqala habati khardal min iman. Walaupun di dalam hatinya ada sebesar biji sawi daripada iman, akan diselamatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nilai la ilaha illallah yang diberi oleh Allah sebagai amanah. Kita ingin simpan, bukan disimpan saja, dipelihara, disuburkan. Dengan apa? Memperbanyak la ilaha illallah.
memperbanyak majlis seumpama ini karena majlis ini mengikut mazhab Abdullah ibn Rawahah. Majlis ini adalah majlisul iman. Sayyidina Abdullah ibn Rawahah satu hari di rumahnya, dia duduk tengok orang lalu di hadapan rumahnya. Dia kata, "Ta'al mungkin berdari saat. Yuk kita masuk ke rumah saya, kita beriman sekejap saja kepada Allah." Orang yang diajak itu, dia merasa pelik. Kenapa mesti beriman hanya sesaat? Bukankah kita sepanjang hayat kita mesti beriman kepada Allah? Bagaimana beriman sesaat? Report kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, ada dari Ibn Rawahah. Pelik betul perihal Abdullah Ibn Rawahah. Dia mengajar saya beriman sesaat sahaja. Kata baginda Rasulullah, rahimahullahu Ibn Rawahah, semoga Allah merahmati Abdullah Ibn Rawahah. Sesungguhnya dia suka kepada majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu. Ini majlis menyuburkan iman. Maka ini mengikut mazhab Abdullah Ibn Rawahah, majlis iman, majlis untuk memelihara iman. Kita akan mendapatkan rahasia daripada majlis seumpama ini setelah kita bersurai daripada majlis ini. Masing-masing dulu tanya, apa yang aku dapat daripada majlis tadi untuk jaga aku? Tanya dan jawab sendiri. Kita boleh menjawab sendiri kalau kita memang datang ke majlis ini adalah ikhlas karena Allah, ingin mengambil manfaat, ingin melakukan ketaatan, maka kita akan diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat adik yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman atau agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat manusia ini merangkumi 3 perkara pokok. Yang pertama itu adalah iman, yang kedua adalah syariah, yang ketiga adalah akhlak. Nak tahu apa konten agama itu? Isi konten kepada agama itu 3 perkara itu: akidah atau iman, atau imaniyat. Akidah lebih dikenal dengan imaniyat. Syariah menunjuk kepada hukum hakam. Kemudian akhlak. Akhlak ini yang menghiasi imaniyat, yang menghiasi akidah kita, yang menghiasi syariat yang kita pegang adalah al-akhlak. Oleh karena itu, kita bila menengok di dalam Al-Quranul Karim, misi baginda Rasulullah SAW adalah menekankan kepada al-akhlak. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين." Allah memberikan anugerah kepada kamu, wahai kaum mukminin. Di dalam bahasa Arab, kalimat al-mannu atau al-minnah itu satu pemberian. Pemberian mempunyai berbagai makna. Ada pemberian yang namanya hadiah, ada pemberian berupa anugerah. Pemberian yang namanya hadiah itu diberi nama hadiah atau hibah. Tapi pemberian yang namanya hadiah dinamakan hadiah atau hibah. Orang yang diberi boleh balas apa yang diberikan kepadanya. Tapi yang kedua, satu pemberian yang tak boleh dibalas, namanya al-minnah atau diterjemahkan anugerah. Ini satu pemberian yang amat luar biasa yang tak boleh dibalas oleh orang yang diberi tadi. Allah
berikan kepada kita, hadiah yang Allah bagi kepada kita, Allah gunakan bukan hadiah, tapi minna. Laqad manallah. Allah memberi anugerah, bukan Allah memberi hadiah. Sebab pemberian yang Allah beri amat luar biasa yang tak seorang pun dapat menilai bagaimana besarnya pemberian hadiah itu kepada kita, apatah lagi nanti balasnya. Rasulullah bin Muslim, seorang rasul daripada diri kamu sendiri. Apa tugasnya? Yatlu alaihim ayat, membacakan kitab-kitab Allah, ayat-ayat Allah, yakni menyentuh kepada imaniyat. Kemudian wa yuzakkihim, mensucikan jiwa mereka. Kemudian wa yu'allimuhumul kitab, mengajarkan kepada mereka tafsiran daripada kitab yang menyentuh kepada syariat. Dan tiga perkara, imaniyah, syariat dengan akhlak. Tartibnya Allah dahulukan tentang pembacaan ayat-ayat, kemudian akhlak, kemudian syariat, atau mengajar ilmu diakhirkan. Dalam surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang doa Nabi Ibrahim setelah membina Ka'bah, dan sempurna Ka'bah dibina. Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana wa ba'athihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, utuskan di tengah-tengah mereka seorang rasul. Tugasnya membacakan ayat-ayat kamu, ayat-ayat Engkau, dan mengajarkan Alkitab, kemudian mensucikan jiwa mereka. Doa Nabi Ibrahim membaca ayat, ilmu, akhlak atau tazkiyah. Allah memperbetulkan tartibnya. Allah sebutkan mengajar, Allah sebutkan membaca, akhlak, kemudian mengajar ilmu. Menunjukkan Allah Subhanahu wa taala pentingnya akhlak untuk menjadi hiasan kepada manusia di dalam imannya dan di dalam syariatnya, mesti dihiasi dengan akhlak. Dalam kehidupan keseharian kita, mungkin kadang-kadang kita dengar ada satu orang yang selalu perbuatannya baik, suka pergi ke masjid, suka sholat tepat pada waktunya. Orang mengatakan kepada dia, orang baguslah, tapi dia suka mengumpat, tapi dia suka marah, tapi dia tak baik dengan jirannya, walaupun perbuatan akhirnya itu syariatnya tidak baik. Tapi bila mana ada kurang di dalam akhlaknya, orang masih tak pandang dia sebagai yang 100% baik. Dia itu baik, tapi dia suka kacau kepada tetangganya. Akhlaknya yang merosakkan ibadahnya di dalam penilaian orang lain. Kata pepatah dikatakan, ij'al ilmaka milhan waj'al adabaka daqiqan. Jadikan ilmu yang kamu kaji, kamu belajar itu adalah umpama garam. Jadikan adab yang kamu cari itu umpama tepung. Kita nak buat kek itu, tepungnya kena mesti banyak. Jadi kek boleh jadi. Tapi kalau kita banyakkan garam pada kek itu, tak sedap rasanya. Dia bukan nak membandingkan mana yang lebih mulia, ilmu dengan akhlak, tetapi nak tunjuk ilmu tanpa akhlak tak ada nilainya, tak ada maknanya. Kalau kita tengok orang alim, berilmu, tapi akhlaknya tak baik. Orang berilmu syarahnya bagus, tapi mulutnya tak pernah dia terlepas daripada caci maki kepada orang lain. Maka orang akan mengatakan ini ilmunya pandai, ilmunya luas.
tapi akhlaknya tak baik. Tidak, akhlak adalah merupakan penghias kepada ilmu, penghias kepada akidah, penghias kepada syariah, penghias kepada kepribadian orang itu dengan akhlaknya. Oleh karena akhlak menjadi penghias kepada segala yang Allah telah berikan kepada manusia, Nabi bersabda, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ingin menunjukkan kedudukan akhlak, seseorang itu akan sampai kepada derajat orang yang salat atau orang yang berpuasa, walaupun salat dan puasanya tak sama dengan orang yang ahli di dalam salat dan puasanya, melainkan dengan akhlak. Dengan akhlak akan sampai kepada derajat orang yang suka salat walaupun dia tak suka salat. Yang saya maksudkan bukan salat fardu. Kalau fardu sudah memang wajib, tak boleh lepas. Tapi orang yang dikatakan orang yang suka salat, idhafah, yakni tambahan salat daripada salat-salat qiyamul lailnya dan sunnahnya. Orang akan sampai kepada derajat orang yang banyak berpuasa dengan akhlak yang tak boleh didapat dengan amal perbuatan yang lain. Inna rajula kata baginda Rasulullah la yasilu ila darajati sha'im wal qa'im, akan sampai kepada derajat orang yang salat dan orang yang berpuasa dengan akhlak. Oleh karena itu yang ditanamkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penanaman tentang akhlak dan mengancam kepada orang yang mencuaikan kepada akhlak dan adab. Seseorang datang makan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia makan dengan tangan kiri. Kata baginda Rasulullah, "Kul bi yamini." Makan dengan tangan kanan. Di dalam hukum makan dengan tangan kanan itu sunnah dan sesuai dengan adab. Makan dengan tangan kiri itu hukumnya khilaful adab, artinya makruh. Yang melawan kepada sunnah hukumnya itu adalah makruh. Hukum makan dengan tangan kiri syariatnya itu adalah makruh. Orang itu makan dengan tangan kiri, Nabi kata kul yamin, makan dengan tangan kanan. Kata dia, astagfir, aku tak boleh. Kata baginda Rasulullah, lan tastati', selamanya kamu tak akan mampu makan dengan tangan kanan kamu. Selama dia itu tak pernah menjamahkan tangannya untuk mengambil makanan kepada mulutnya. Sebab apa? Secara hukum makan dengan tangan kiri makruh, tetapi diingatkan ada akhlak Nabi makan dengan tangan kanan dan dia merendahkan nilai adab itu walaupun hanya makan. Merendahkan kepada nilai adab Nabi sallallahu alaihi wasallam, terancam bil hirman, diharamkan tangan kanannya untuk dapat menjamah kepada makanan untuk makan kepada diletakkan mulutnya. Sebab meremehkan kepada adab nabawiyah. Seorang lagi bernama Huzun, namanya adalah Huzun. Huzun dalam bahasa Arab itu artinya sedih. Kebiasaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau jumpa orang-orang yang namanya tak baik, maka akan diubah namanya menjadi baik. Ada seorang wanita ditanya oleh baginda Rasulullah, siapa namanya? Dia kata Qabihah. Namanya Qabihah, buruk. Kata baginda Rasulullah, nanti Jamilah, cantik, kamu itu sahlah, yang mudah. Baginda Rasulullah SAW selalu mempunyai harapan yang baik kepada nama-nama yang baik. Dan satu peristiwa beliau duduk, kemudian ada susu yang dihadapkan Rasulullah. Baginda bertanya, siapa di antara kamu yang boleh untuk meluangkan susu ini? Satu orang sahabat bangun, ya Rasulullah. Yang menghampiri ditanya oleh Nabi, siapa namamu? Murrah, kata Nabi Muhammad.
Murrah itu artinya pahit. Nabi kata dulu, tak diizinkan menuangkan. Bangun satu lagi sahabat. Ditanya, siapa nama kamu? Harbun. Harbun artinya perang. Nabi katakan dulu. Sampai yang ketiga, panggil, siapa nama kamu? Dia kata, Ya'ish. Ya'ish artinya hidup. Nah, kamu tuangkan. Satu ketika di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, ketika beliau menjadi khalifah, ada seorang datang kepada Sayyidina Umar. Kemudian ditanya, siapa nama kamu? Dia kata namanya Lahab. Lahab ini api yang menyala. Kamu daripada ayah kamu siapa? Dia kata Syahab. Syahab ini apa itu, percikan daripada api. Kamu daripada kampung apa? Dia kata daripada kampung Jamrah, itu bara api. Jalan lorong yang kamu apa itu, yang menghalang menuju rumah kamu apa namanya? Harrah, artinya panas. Di mana persisnya rumah kamu? Di kawasan Dati Nadha. Dati Nadha itu nama neraka namanya Nadha. Naza'atan kalla innaha Nadha naza'atan lisyawadatu min al-baraq wa tawalla. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, ini namanya api, bin api, daripada kampung api, lorong api, kawasannya pun adalah api. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, kau balik ke rumah, kau punya rumah dah terbakar. Yang pelik dia balik ke rumahnya pun terbakar. Dan menyalahi kepada adab nabawiyah itu akan membawa kesan kepada orang yang menyalahi bila mana meremehkan adab Nabi Muhammad SAW. Ini sahabat yang namanya Huzun tadi, ketika ditanya oleh baginda Rasulullah, siapa namamu? Huzun. Nabi kata, anta Sahlun, kamu ini adalah Sahlun, yakni muda. Kata dia mengatakan, aku tak ubah nama yang ayahku bagi kepada aku. Sepanjang hidup dia dalam keadaan sedih. La yura illa hazina, tidak dilihat kecuali sentiasa dalam keadaan sedih. Apa yang ingin saya tekankan di dalam permisalan yang saya sebutkan tadi adalah jangan sekali-kali meremehkan adab Nabi Muhammad SAW. Dari yang sekecil apapun juga, masuk masjid, keluar masjid, tidur, masuk tandas, keluar tandas. Kalau kita mengabaikan, apa biasanya masuk dengan kaki kanan dengan kaki kiri, mengabaikan kata-kata begitu, man tahawana, barang siapa yang dia mencuaikan di dalam adab, dia akan mencuaikan yang sunnah. Kalau orang mencuaikan yang sunnah, pada akhirnya akan mencuaikan yang wajib. Bermula daripada yang kecil, itu api menyala. Daripada apa? Api kecil, baru dikenal semua. Wahakata. Hiduplah dengan adab Nabi Muhammad SAW. Hayati adab nabawiyah yang diajar oleh Nabi sebagai tanda kalau kita adalah umat yang menghiasi iman kita dan syariat kita dengan akhlak yang diajar oleh Nabi SAW. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antara akhlak yang perlu untuk menjadi pegangan kepada kita di dalam muamalah interaksi kita sesama kita adalah al-ilmu, santun. Seorang yang menjaga adab Nabi, dia akan menjadi seorang yang penyantun, yang sopan dan santun. Santun ini satu sifat yang diberikan oleh Allah dan dilabelkan oleh Allah kepada dua orang Nabi di dalam Al-Quran. Yang lainnya tak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun semua Nabi adalah penyantun, dalam bahasa Arab santun itu adalah halim atau ilmun, dan nama Allah itu adalah
halim, penyantun. Apa itu penyantun? Santun itu sifat sabar yang tertinggi kepada seseorang. Sifat sabar yang tertinggi namanya santun, yakni orang yang diuji kesabarannya, dia semakin santun. Ini namanya halim, penyantun. Di dalam Al-Quran 2 orang saja yang mendapat gelaran itu. Yang pertama Nabi Ibrahim, yang kedua adalah Nabi Ismail. Ketika diceritakan tentang Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Nabi Ibrahim, awwahun halim. Awwah yang selalu kembali kepada Allah, halim yang menyantun. Adapun yang kedua Nabi Ismail, fabasyarnahu bighulamin halim. Aku beri kabar gembira kepada Ibrahim, anaknya yang penyantun. Kesantunan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dapat kita melihat melalui ujian dan bukaan yang diberi oleh Allah kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Ujian yang diberi oleh Allah kepada Nabi Ibrahim selama 90 tahun kahwin, tak ada anak. Kemudian setelah itu kahwin dengan yang kedua, dengan Siti Hajar, dapat anak. Kegembiraan yang belum terluahkan keseluruhannya itu diuji oleh Allah 90 tahun. Tunggu dulu adanya dzurriyyah, dapat satu dzurriyyah, tertumpu kecintaan Nabi Ibrahim kepadanya, diperintahkan oleh Allah untuk membawa istri dan anaknya, diletakkan biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram, diletakkan di padang pasir yang tak ada sumber penghidupan. Waktu itulah Mekah. Dia bukan disuruh pindah, ya, bukan diletakkan di sebuah perkampungan yang ada penghuni di situ, diletakkan di padang pasir. Bukan padang pasir ada pokok, tak ada pokok, tak ada air, tak ada padang pasir, gersang. Apa yang terbayang pada pikiran seorang ayah kalau meninggalkan anak bininya di tempat seperti itu? Kalau bukan menjadi makanan kepada hayawan padang pasir, akan menjadi makanan kepada panas yang ada. Diuji, disuruh berpisah bayi yang masih menyusu, diletakkan di padang pasir yang terbentang luas, tak ada sumber kehidupan, dilakukan kepada Nabi Ibrahim. Diuji untuk berpisah, dan diuji bukan hanya berpisah, tapi diuji berpisah kepada keluarganya di tempat yang terlintas dalam pikiran seseorang, penghujungnya adalah kematian. Yang berpisah selama-lamanya lah ditunaikan. Berlaku sebagaimana berlaku Ka'bah terbina, Makkah pun terbina. Nabi Ibrahim datang kepada dia, jumpa anaknya dah mulai remaja. Allah uji, sembelih anak kamu. Sekian lama terpisah, jumpa balik suruh-suruh, ditunaikan. Dugaan yang amat besar itu yang menyebabkan turunnya gelaran dari Allah, Al-Wahhul Halim, dia penyantun, sabar, lulus dalam ujiannya. Adapun anaknya Ismail, wabasyarnahu bighulamin halim, diberi gelaran Al-Halim juga. Anak ditanya oleh bapaknya, hai anak, aku bermimpi, semalam aku bermimpi menyembelih kepada kamu. Apa pandangan kamu? Cuma kalau kita punya orang tua berbicara kepada kita seperti itu, kurang-kurangnya kita cabut lari, kan? Kalau tak boleh nak melawan kepada orang tua dan hak kepada orang tua, kita cabut lari. Tapi tidak itu yang berlaku kepada Nabi Ismail. Dia tahu siapa bapaknya. Dia tahu bapaknya itu adalah seorang Nabi yang tidak berbuat kecuali perintah dari Allah. Ya abadi, if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintahkan. Kamu akan mendapati aku, insyaallah. Dia tidak bergantung kepada dirinya, dia bergantung kepada kata Allah.
minas sabirin, kamu dapat diampuni golongan orang bersabar. Itu waktu ditanya, dilakukannya itu kemudian jenjang masa yang terpisah antara ucapan Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail itu ada peluang untuk dia menghindarkan daripada keazaban yang ingin dilakukan oleh Nabi Ibrahim, tapi keesokan hari dia dibawa dan dia ikut sampai melintasi kepada itu Jamratul Aqabah, jumrah 3 jumrah itu sampai kepada di Mina, diletakkan udallahu lil yamin, diletakkan di batu itu sebelah dia pun letak lehernya, diletakkan pisau di lehernya sini, dia pun tak bergerak. Baru firman Allah Subhanahu wa taala, "Qad saddaqta ru'ya." Kau dah tunaikan janji atau mimpi yang sudah diperintahkan kepada kamu. Wa fadainahu bi dzibhin 'adzim. Kami gantikan dengan sembelihan yang agung. Fasyahid adalah gelaran hadim diberikan kepada orang yang dipuji oleh Allah, kesabarannya dipuji lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, baru dia menjadi seorang penyantun. Yang ketiga, Nabi yang mendapat gelaran hadim, Nabi tercinta kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salah seorang Yahudi bernama Zaid bin Sa'na, dia kata, aku dapat semua sifat kenabian ini kepada Muhammad. Hanya satu yang aku nak uji. Apa itu? Kesantunannya mendahului sifat tidak ramahnya. Tidak dipuji kesantunannya, melainkan dia bertambah santun. Kalau dipuji kesantunannya, kesabarannya, dia semakin santun. Datang Zaid bin Sa'na kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Anta ya Abi Ibn Abdul Muttalib, kamu ini keturunan Abdul Muttalib, kalau bukan tak pernah bayar tempat masak." Walaupun pada waktu itu 6 juta yang berlaku, belum tiba waktunya nak dibayar. Sayyidina Umar bin Khattab yang ada di sini dua kejadian, dua berlaku di hadapan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kata Sayyidina Umar, kalau bukan karena perjanjian damai antara aku dengan kamu wahai Yahudi, aku potong lidah kamu berkata begitu kepada Rasulullah. Zaid bin Sa'na tengok seriusnya Sayyidina Umar memegang pedang, gemetar dan dia takut. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, yang aku perlukan dan yang dia perlukan bukan yang kamu kata tadi. Yang aku perlukan, kau nasihati aku bayar hutang lebih awal. Kau nasihati dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan cara yang baik, bukan dengan cara yang kasar. Kamu pergi sana, ambil 20 sak kurma, bayarkan kepada dia, tambahkan lagi 20 sak kepada dia. Rasulullah pun apa lagi tambahan 20 sak, pasal kamu dah kasih takut kepada dia. 40 sak itu yang boleh dapat. Dia berkata kepada Sayyidina Umar, ya Umar, tahukah kamu siapa aku? Aku tak tahu, kata Sayyidina Umar, aku Zaid bin Sa'na. Aku dengar nama itu adalah salah seorang terkemuka daripada ulama kaum Yahudi. Kata Zaid, akulah itu. Apa yang aku buat sebentar tadi, aku nak memuji. Adakah dia Nabi betul atau Nabi palsu? Sebab aku mendapati dalam kitab Taurat semua sifat-sifat kenabian ada pada beliau. Hanya saja satu, yaitu kesantunannya mendahului sifat tidak ramahnya. Tidak ditambah sifat santunnya, dia melainkan bertambah santun. Aku dapati itu kepada dia. Dia jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, seorang badui, dia memburu biawak. Biawak ditangkap dan diletakkan di lengannya. Badui ini dia punya baju lengan itu besar. Biawak letak dalam, dan ditangkap ikan. Dia berjalan nak balik kampungnya, jumpa dengan baginda Rasulullah dengan dikelilingi oleh ramai para sahabat. Kata badui itu mengatakan, siapa orang yang berada di tengah-tengah situ? Diberitahu itu adalah Muhammad Rasulullah. Kata badui itu mengatakan, aku dengar nama orang itu yang menjadi sebab terpecah belahnya bangsa Arab di Mekah. Aku akan datang berjumpa dengan dia. Dia jumpa dengan bawa biawak itu. Dia beritahu kepada Rasulullah, mengatakan,
kalau bukan oleh kerana aku ini khawatir dituduh oleh bangsa aku, kalau aku membunuh kepada kamu dengan tergesa-gesa tanpa bertanya terlebih dahulu, aku bunuh kamu sekarang ini tanpa aku bertanya kepada kamu. Yang dia berazam datang terus bunuh, tapi tak buat macam tu manggi. Pasal apa malu takut orang kata kenapa kamu bunuh dia tanpa tanya dulu. Dia berkata di hadapan para sahabat, Sayyidina Umar pun hal yang sama, dia pegang pedang akan dihalau berdui oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, ama tadri anna al-halima kada an yakuna nabiyyan. Wahai Umar, kamu tak tahukah seorang yang menyantun itu boleh menghantarkan seorang menjadi seorang nabi? Artinya tak ada seorang yang diangkat menjadi nabi kecuali sudah mempunyai sifat santun. Yang nak menunjukkan bagaimana sikap yang sepatutnya diambil oleh seseorang bila menyikapi orang yang tidak sopan dihadapi dengan kesopanan dan kesantunan, seperti mana para anbiya menyikapi ketidaksantunan dengan santun. Kata baginda Rasulullah, ya akan Arab, wahai saudara bangsa Arab, mahukah kamu dengar apa yang aku nak sampaikan kepada kamu untuk menjadi bahan renungan, supaya kamu boleh menilai apa yang aku sampaikan ini, dan supaya kamu boleh beriman dengan ajaran yang aku bawa. Itu Badui tak banyak cakap, dia beritahu, aku tak akan, never, tak akan beriman kepada kamu sampai biawak yang ada dalam lengan aku beriman kepada kamu. Nabi tak halau. Itu biawak kepalanya nampak di sini. Nabi kata, ya Allah, man rabbuk? Hai biawak, siapa Tuhan kamu? Kata biawak itu, Rabbi alladhi arshuhu fis sama' wa sultanuhu fil ardh. Tuhan aku, arasnya di langit, kekuasaan dan kerajaannya meliputi bumi. Biawak pandang jawab. Biawak tak kata Tuhanku di langit. Biawak kata Tuhanku arasnya di langit. Arasnya di langit, kata biawak. Itu biawak kalau jawab Tuhanku Allah dah memadani, tapi dia bijak kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbi alladhi arshuhu fis sama' wa sultanuhu fil ardh. Kerajaan yang meliputi bumi. Ya Allah, man ana? Wahai biawak, siapa aku? Kata biawak itu mengatakan, anta rasul rabbil alamin wa khatamun nabiyyin. Kamu ini rasul kepada Tuhan semesta alam dan kamu penutup para nabi. Dia tidak kata kamu adalah Muhammad Rasulullah walaupun sudah cukup, tapi dia beritahu kamu adalah Rasul Rabbil Alamin wa khatamun nabiyyin. Gelaran yang diberikan oleh biawak itu dijawab dengan betul oleh biawak. Kata Badui itu mengatakan, wallahi demi Allah, aku akan dustakan apa yang aku dengar tentang kamu sebelum ini setelah aku tengok dengan mata aku sekarang ini. Kalau kau nakkan mata aku, aku tongkel, aku bagi kepada kamu, aku akan bagi kepada kamu. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Rasulullah, beriman kepada Nabi. Sebab sifat santun, tak suka marah-marah, tak suka diusik, jalan tersenggol sikit orang, tak tengok mata kamu, tak ada. Ayat di akhlak dalam Nabi dengan muamalah kita sesama kita. Tunggu orang masukkan bilik air, pukul pintu untuk cepat keluar. Akhlak, di mana akhlak? Itu Badui mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ajarkan kepada aku ajaran yang boleh aku bawa balik. Nabi ajarkan apa? Baca Quran Qul huwallahu ahad. Dia tak ajarkan yang munafik. Diajarkan yang simple. Sebab yang bertanya seorang yang mampu menyerap tentang ilmu yang sederhana,
Ini menjadi pengajaran kepada kita. Kalau ilmunya itu simpel, jangan bercakap benda-benda yang tidak mampu nak bahas. Nak menghukum setengah-setengah perkara yang ilmunya tentang perkara itu hanya 1-2 hadis dia dengar, atau mungkin semalam baru dengar radio atau kaset ataupun CD, esok nak jadi mufti, cakap benda yang telah diperbincangkan. Adab terhadap ilmu juga penting. Kalau tak tahu tentang masalah ilmu itu secara luas, dia lagi selamat berbandingkan dia akan bercakap. Wahakala. Salah seorang di zaman Nabi SAW, dia dalam keadaan janabah, dia kepalanya terkena pedang dan retak, luka di badan. Malam itu di dalam keadaan janabah. Kemudian dia beritahu kepada sahabat yang lain untuk sholat subuh, aku dalam keadaan janabah, bagaimana sekarang ini? Kalau tak boleh, kamu kena mesti mandi supaya kamu suci. Nah, sholat subuh kamu mesti bersih daripada hadas kecil, hadas besar. Dia mandi. Sebab luka yang terkena air itu sepatutnya tak boleh terkena air. Sampai berita ini kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, qatalahumullah. Yang bercakap tadi, yang bagi fatwa tadi telah membunuh kepada dia, Allah akan membunuh kepada mereka. Tidakkah sepatutnya dia itu bertanya kalau tak tahu? Innama syifa'ul 'ayyi as-su'al. Obat orang tak tahu, tanya. Bukan mengangkat fatwa ikut punya kepala. Hari ini baca 1-2 hadis, 1-2 kitab dibaca, esok ada kes itu masalah muncul, hantam fatwa. Keluarkan dalam Facebook tentang kata-kata kesat yang dia tak menilai kata-kata itu ma'yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Allah nyatakan dalam surat Qaf dengan jelas, ma'yalfidu, tidak dilafazkan daripada mulutnya itu min qawlin. Itu qaul satu ayat. Allah katakan min qawlin, sebahagian ayat, every word akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang suka masuk dalam dunia Facebook, tengok komen-komen orang yang komen di dalam. Timbang komennya pada mata syariah yang kita sedang bahas, imaniyah dan syariah dan akhlak tadi. Apa agaknya imaniyah nilai kata-kata kesat yang ada di dalamnya? Peliknya orang yang berkata kesat ini yang tidak sopan dijawab oleh orang yang ingin menegur dengan cara yang tidak sopan juga. Ini api dikasih minyak. Itu dijawab balik kepada sini. Jam sono ke sana lagi, komen lagi, panjang lebar. Imaniyah bisa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Dicatat oleh malaikat setiap kata yang kita keluarkan. Kalau bukan dengan lisan, dengan tulisan, dicatat. Malu semua malaikat nak tulis itu. Dari Abu Bakar Siddiq, dia meletakkan sesuatu di mulutnya. Ini lidah. Kata Imam Al-Haddad, jirmuhu saghir wa jirmuhu kabir. Dia punya saiz kecil, dia punya bahaya kabir, besar. Dia kalau nak bercakap tak ada break, terus. Tapi kalau diletakkan sesuatu, Abu Bakar meletakkan sesuatu, bila mana ingin bercakap, dia ambil masa untuk nak keluarkan sesuatu itu dan bercakap. Sehingga masa ini digunakan untuk berfikir, cakap yang akan dia cakap itu betul atau tak betul. Kalau tak betul, tak jadi dia ambil balik. Kalau kata baginda Rasulullah, 2 perkara yang banyak menyebabkan orang masuk surga. Yang pertama adalah taqwallah, yang kedua husnul khuluq, akhlak yang baik. Yang kedua 2 perkara juga yang banyak menghantarkan orang kepada neraka. Yang pertama adalah lisan, mulut. Yang kedua adalah perkara juga malu. Amanah kepada ilmu amat penting. Kalau tidak tahu, jangan bercakap, jangan komen ini haram, ini halal, ini menyimpang, ini tak dibuat, ini interview. Kalau tidak tahu tentang jawaban ilmu dalam syariah, ini syariah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui
proses. Dia bukan sehari semalam terjadi. Melalui proses, ulama itu setengah mati untuk mencari ilmu yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu baju diajarkan oleh Allahu Ahad, yang simpel saja. Kamu baca sekali 1/3 ganjaran 1/3 daripada Al-Quran. Kamu baca 3 kali, full ganjaran diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia balik. Di perjalanannya sampai kepada kampung halamannya, mendapati orang kampung daripada kalangan Badui itu sudah bersiap sedia dengan 1000 senjata pedang dan 1000 tombak dan 1000 orang bersiap sedia untuk keluar daripada kampungnya menuju ke Madinah untuk memerangi kepada Rasulullah. Sebab apa? Informasinya sama dengan Badui yang tadi masuk Islam. Informasi yang salah tentang siapa itu Nabi Muhammad, memecah belah dan sebagainya itu didengar. Ada yang fasikun binaba'in fatabayyanu. Bila mana ada berita datang daripada orang fasik, harus jelas itu berita. Kita dengar cakap sikit, sebarkan. Tunggu dulu, cari kepastian yang benar atau tidak berita itu. Jangan isu dibangkitkan, dimasukkan dalam blog ataupun apa saja cara yang ada di zaman kita sekarang tanpa memperjelas sejauh mana kebenarannya. Kita akan tanggung dosa orang-orang mendapat informasi yang tak betul. Kata bil mar'i kadiban an yuhadditha bima yasma'. Cukup seseorang itu dikatakan berdusta kalau dia bercakap apa saja yang dia dengar tanpa merujuk kepastiannya. Kata Badui yang tadi yang masuk Islam, tak payah kamu pergi, tak payah kamu perangi kepada dia. Aku nak jumpa dengan dia, diceritakan apa yang berlaku antara dia dengan Rasulullah. 1000 orang kampung itu masuk Islam kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Puncanya sifat santun. Ini antara orang Islam dengan bukan Islam. Alangkah ini menjadi satu syiar, satu perang yang tetap, perwatangan yang tetap kepada setiap individu daripada bukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita akan nampak sekeliling ini hidup dengan penuh damai, aman dan tentram kerana akhlak nabawiyah sebanding dengan mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita akhiri majlis ini adalah dengan kerazaman untuk memulai menghayati akhlak Nabi daripada yang paling ringkas, yang paling rendah, yang paling sederhana. Saya nasihatkan untuk baca buku Al-Imam Al-Ghazali, Bidayatul Hidayah. Sudah diterjemahkan. Itu adab-adab Nabi yang amat ringkas yang menyentuh kepada kehidupan keseharian kita. Bidayah dan nihayah, permulaan untuk sampai ke akhirat. Tidak akan sampai seseorang kepada akhirat melainkan daripada permulaan. Beli buku itu, hayati, kaji, amalkan. Akan kita lihat kesannya kepada amal keseharian kita, insyaAllah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan perhimpunan kita ini, kumpulan kita ini menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi penyubur kepada iman yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita keupayaan untuk menjaga, memelihara dan menyuburkan iman ini sehingga kita berjumpa dengan Allah dalam keadaan iman, dibangkitkan oleh Allah bersama dengan orang-orang beriman dan masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala dengan iman untuk ahli keluarga kita dan semua sahabat kita dan semua kaum muslimin dan muslimat, insya-Allah. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan semua pengajar program ini diganjar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ganjaran yang amat besar, diberikan oleh Allah timbangan mereka yang lebih berat dengan apa yang sudah mereka buat pada malam hari ini untuk menjaga program ini Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terima kasih kepada Tuan Imam, sahabat saya dan semua di jabatan pengurusan masjid. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala tinggikan derajat mereka, ditambahkan ilmu mereka dan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala anugerah khusus yang khusus dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapatkan husnul khatimah dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkatan dengan hadirnya orang-orang tua di hadapan kita, Habib Hasan Al-Atas, Abdul Rahman Al-Haddad, Habib Hussein Al-Ghani dan semua yang hadir di sini. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan barakah kepada yang muda, barakah dengan keberkatan orang-orang tua, diberikan mereka panjang umur, sehat wal afiat dan dijadikan
dengan disebab oleh Allah Subhanahu wa taala, datangnya keberkatan dan juga inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kita berdoa khusus kepada pelajar universiti ini adalah menjadi pelajar-pelajar yang berada, pelajar-pelajar yang berazam untuk melakukan adab Nabi Muhammad SAW, diberikan atau ditanamkan di dalam hati dan jiwa mereka kesantunan, menjadi teras perhubungan sesama mereka, sehingga dengan hubungan itu, dengan teras itu, mereka menjadi sebab hidayah kepada orang lain, menjadi sebab yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad SAW dan digolongkan dalam golongan orang-orang yang hampir dengan baginda Rasulullah, orang yang paling hampir kata Nabi, orang yang paling baik akhlaknya. Mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah orang yang baik akhlaknya, baik muamalahnya, baik perkataannya, baik tulisannya, baik pergerakannya, baik langkahnya, baik segalanya, sehingga digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang baik, dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang baik, dijaga oleh Allah daripada orang-orang yang tidak baik, daripada perkara-perkara amalan-amalan yang tidak baik, daripada pemikiran-pemikiran yang tidak baik. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, khususnya kepada pelajar, kejayaan di dunia, di barzakh dan juga di akhirat, dijadikan mereka oleh Allah Subhanahu wa taala sebab hidayah pada orang lain, dan digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang yang menjadi orang-orang yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.